sekali kena buka dokumen, kemudian kamu kena download dekat YouTube. Ok, kita try lagu ni dulu. Ok, kita klik dekat lagu tu, kemudian kat link yang dekat atas tu. Lepas tu pergi ke YouTube to MP3 untuk convert daripada YouTube ke MP3. Okay, kita pilih yang ambil yang ini. Ok, kemudian pastekan dekat situ. Lepas tu convert. Ok, dah saya convert, download. Ok, lepas tu pandai-pandai lah nak rename nama apa yang senang kan. Download. Ok, tengok sampai dia siap dulu. Lepas tu pergi ke GarageBand. Ini yang aku dah download sebelum ni. Ok, lepas tu tekan button tambah dekat ujung tu, ambil audio recorder. Ok, kemudian kalau bertambah hujung tu, tambahlah bar, ikut suka korang nak tambah berapa. Kemudian kita pilih lagu yang kita download dekat dokumen tadi. Pergi dekat dokumen, download, cari yang mana kita download tadi. Yuna. Ok, tunggu jap. Mana? Ok, Yuna. Ok, korang hold. Lepas tu naik ke GarageBand tadi. Ok, kat sini pandai ejah lah ikut yang mana nak, chorus ke intro ke, untuk jadikan